Mentan waras bi kekubur. Papungut wan kinong tu hako ikan tukan siar. Kat kum garipuan long. Kowe ke jingja besar kai. Kalajam menen kesengi hakan nong bak jong ke California. Kabadi kowe negi jela jong ke Ria Amerika. Kani ke jingja. Kalaja kama papungut kinong tu. Kilawan hako ikan tukan dah kebor. Bat kila tu ikan tukan dikitiar bat kila penjularu ya kani ketukan. Kani ke jingja. Kalaja hako por kendai bece benbit. Empat tang sadian ketukan desekan. Kini kinong tu. Kila penno dah kani ketukan. Shushu kat kum gari pohon long. Kini kinong tu. Kilawan dah sepau tiligi kali. Bat kila pen blok rui ke surok. Bat kila pen long rui yang kecil kelumar akan ke surok. Kenang makin jorong akan dikandukan. Harangkat kitiar pen bersaw. Kini kinong tu. Kila bom bat pen pain rui yang kidoli. Bat iki jakabu yang kitiar kibadi akan dikandukan. Shushu long. Napreng kini kiprapa ngut kinong tu. Kipulit kiliyo ban kemno yang kat tukan ni. Kat pagi nangkiw haka kali jongki. Bat don rugi banang syak tong hadu benta. Laung ru. Dan napreng gini ginong tu. Kilamare ada kekejat berkilai peralah kejong-kejong bat kekinhun bagi awan lang. Kani kejingja. Kelaja menin kesi kata ke arfa arterik. Haka por kendai biji menmin. Kublish pun.